Hawa, episod 5. Pagi ini, awal Abang Aji pergi ke rumah isteri keduanya, Azizah. Azizah keluar menyambut kedatangan suaminya sambil tersenyum. Abang Haji lantas memberi salam. Azizah tersenyum dan menjawab, "Waalaikumsalam, awal Abang datang hari ini?" tanya Azizah. Abang Haji menidakkan, Abang tak boleh lambat. Alasan beli nasi lemak sekejap je. Beritahu Abang Haji sambil membawa keluar duit dari sampul. Sampul itu dihulur ke isteri keduanya. "Nah, belanja untuk bulan ni," beritahu Abang Haji lagi. Azizah menolak. "Abang ni si rasa macam apa je, dapat duit dalam sampul macam ni, tak nak lah." Azizah tidak mahu menerima pemberian dari Abang Haji sebegini. Abang Haji cepat-cepat memujuk Azizah. "Alah Azizah, Abang takut kau ada cek akaun. Hari tu dia cek telefon, nasib baik ada paskod." "Yes," Haji bercerita. Namun cepat-cepat Azizah membidas, "Bang, kalau kau ada tahu, pasal kita tak payah Abang nak sorok-sorok teruk-teruk macam ni tau."